Assalamualaikum dan selamat malam pada semua rakan-rakan. Salam kedamaian, peace. Hari ini kita berada di Clubhouse Troyhead yang bertempat di Bandar Seri Indah Tawau di Batu 15. So saksikan Renovation Clubhouse Troyhead. Okey, saksikan. Clubhouse. Setakat ni baru hari pertama kami mengecat. Hopefully sebelum awal Januari depan kita dah siap. Okay? Lepas tu kita buat pelancaran lah. Kita panggil baby-baby datang, kita siap.